Pelaksanaan Banci Malaysia 2020 yang bermula 7 Julai lalu turut membabitkan seramai 1.9 juta rakyat Kelantan. Pengarah Jabatan Perangkaan Malaysia Kelantan Zuraidi Zainal Abidin berkata angka itu turut merangkumi kira-kira 20,000 penduduk orang asli di negeri itu yang berada di Gua Musang dan Jeli. Beliau berkata pelaksanaan bancian dijalankan dalam dua fasa, iaitu fasa pertama bermula 7 Julai hingga 30 September dengan kaedah pengumpulan data secara dalam talian atau e-census. Zuraidi berkata kepada isi rumah yang tidak memperoleh poskad berkenaan, mereka boleh membuat pendaftaran secara dalam talian untuk mendapatkan maklumat ID bagi mengakses sistem e-census berkenaan. Dengan adanya Banci 2020 ini nanti, maklumat yang akan kita peroleh akan digunakan oleh kerajaan untuk menyusun perancangan 10 tahun yang akan datang. Ini termasuklah perancangan dari segi sosial dan juga ekonomi. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika hadir bersama dalam bancian secara e-census di Kampung Cica, Kubang Krian, Kota Baru pada Ahad.